Nilai ini. Ada masalah internet ya lagi. Apa dia, Chris? Ada masalah internet. Masalah internet, masalah internet. Takkanlah hari-hari masalah internet. Hey. Okay. Baik, alright. Diagram 1.1 shows the formula of four types of gases released during the eruption of a volcano. Okay, boleh saya tahu apa tu N2? Putri, N2 apa Putri? Nitrogen. Nitrogen. Okay, good. Okay, nitrogen gas. CO2? Tak payahlah, saya silap korang semua tahu kan? Okay, carbon dioxide. Okay, H2S. Apa tu H2S? Hydrogen sulfate. Hidrogen, dia bukan sulfate tau, dia sulfide. Dia sulfide, dia macam tu. Okay, ini tak apa sangat kalau tak tahu. H2O apa ya? H2O mestilah. Water. Okay. Baik, so state the meaning of molar mass of a substance by using one suitable example. Okay, what is meant by molar mass? What is meant by Mass molar mass? of 1 mole. Mass of 1 mole. Tak habis lagi tu, girl. Mass Of of 1 mole. substance in gram. Okay, good. 1 mole of substance. Okay. In gram per mole. Itulah unit dia. Okay. Dah habis menjawab soalan dia ke belum? Belum. Belum. Apa lagi yang awak kena jawab? Example. Example. Yes. Dia suruh. Eh, awak dengar suara saya clear je kan? Ke jauh? Rasa jauh? Ha, guys. Suara saya tu dia clear ke awak rasa jauh? Clear. Clear eh? Okay. Kalau jauh bagi tahu tau sebab saya boleh tukar apa ni? Mic ni. Okay, soalan dia tanya. State the meaning of molar mass of a substance. Okay, ini macam girl jawab tadi. Okay. One molar mass of a substance by using one suitable example. Sekarang dia nak one suitable example. Okay, can you give me one suitable example? Apa dia? Saya boleh bagi apa je example yang saya boleh bagi? Bagi satu example. Oksigen gas. Oxygen gas. Okay, example. Saya bagi adalah example dia adalah oxygen gas. Okay, lepas tu, oxygen gas ni berapa dia punya molar mass? 32 gram per mol. Yes. Molar mass is equal to 32 gram per mole. Okay? Baik. So, example tu awak, saya tak kisah awak nak bagi example apa sekalipun asalkan awak bagi tahu dia punya nama dan juga bagi tahu dia punya molar mass berapa. Okay. Contoh kalau awak nak bagi carbon. Okay, example dia carbon. So, carbon would be berapa dia punya molar mass? 12. Ya, yeah, 12 gram per mol. Okay, bagi macam tu. Alright, okay. Baik. So, next thing, okay, untuk B, you are required to calculate the molar mass of each gas shown in diagram 1.1. Okay, boleh tak calculate? Bagi saya. Calculation. Nombor satu. Nombor satu kita nak cari siapa? Nitrogen. Molar mass of nitrogen gas. Berapa? 14. 14. Lepas tu?
2 kali dengan 14. Okey? Dalam kurungan gram per mol. So would be 20? 28 gram per mol. Okey, good. Alright, eh awak nampak kan saya tengah tulis-tulis tu kan? Nampak. Okey, good. Number 2, kita cari siapa? CO2. Good. Okey, kita cari. Saya tak sepatutnya awak kena tulis macam ni eh, macam nombor 1 ni. Okey? Make sure awak tulis cara dia macam tu. So rajinkan diri. Kena sentiasa tulis dia punya tajuk. Okey? Ingat, kena tulis dia punya tajuk. Alright, dan juga dia punya calculation, barulah kita akan dapat dia punya final answer. Alright, so seterusnya. Okay, tajuk dia, molar mass of CO2 would be equal to what? 44. Dia punya, saya nak calculation. 12 tambah 2 darab 16. 12 tambah 2 darab 16. Darab 16. Okay, good. Alright, so would be 44 gram per mol. Okay, H2S berapa? Saya nak jawapan je terus, tak apa. 34. 34 gram per mol. Make sure ada unit. Okay, make sure ada unit. Kalau tak ada unit, tak boleh. Okay? Baik. Nombor 4. Okay, nombor 4. Mak Larry okay ke Mak Larry? Internet awak? Oh, Mak Larry. Sekat-sekat, cikgu. Sekat-sekat. Sekat-sekat. Okay. Suara saya clear ke tak? Awak dengar ke tak, Mak Larry? Ke sekat-sekat juga? Sekat-sekat juga. Okay. Boleh tak bagi saya molar mass of H2O? Mak Larry, cuba bagi saya molar mass of H2O. Molar mass saya rasa. Ya, yeah, molar mass dia. Molar mass of H2O. Macam mana nak cari dia? Buka 18 ke sir? 18. Okay, 18. Good. So, 18 gram per mol. Okay, yang lain betul tak? 18 gram per mol? Betul. Okay, betul. Okay, good. Alright. C. Okay, compare the number of molecule. Yeah. Compare the number of molecule in 0.9 gram of water vapor and 2.2 gram of carbon dioxide. Okay, macam mana nak buat soalan macam ni? Ha. Boleh saya tahu macam mana nak buat soalan ni? So you are required to explain, okay? Comparison between the number of molecule in water vapor and also the number of molecule in carbon dioxide. Kira dulu dia punya molekul. Okay, kira dulu dia punya number of molecule. Untuk siapa tu, Sam? Untuk H2O dan CO2. Okay, good. Alright. Saya nak tanya Nivel. Nivel, macam mana nak kira dia punya number of molecule? Cari number of molecule. Okay, lepas tu? Lepas kita dapat number of mol dia, kita darab dengan Avogadro constant. Okay, good. Alright. Ha, bagus. Okay. So, first kita akan cari dia punya
cari dulu dia punya number of molecule untuk water vapor and also carbon dioxide. Macam mana nak cari dia punya number of molecule? Okay, so make sure awak cari dulu dia punya number of mole of H2O. Okay, 0.9 gram divide by berapa? H2O. 18 lah tadi kan? Tadi kan atas tu dah dapat kan? Alright, so 18 gram per mole. Okay, berapa? 0.05 mole. Okay. Alright. Next adalah kita boleh cari dia punya number of H2O molecule. Okay, would be equal to 0.05 times berapa? 0.05 constant. Okay, apa tu? Well, 6.02 times 10 to the power of? 23. Yes, 23. Okay, so tekan calculator dapat berapa? Ha, berapa korang dapat yang korang tulis tu? 3.01 darab 10 kosar 25. Okay, good. 3.01 darab 10 to the power of 22. Alright. Okay. So, ini baru the number of water molecule. Alright. Seterusnya, kita nak cari pula dia punya the number of apa? CO. Number of CO2 molecule. CO2. Okay. Good. Okay. So, berapa number of mole of CO2? 2.2 gram divide by CO2 berapa tadi? CO2 44 gram per mole. 44 gram per mole. Okay, berapa number of mole dia? Sama. Sama, iaitu 0.05 mole. Okay. So, dia punya... dia punya number of molecule berapa? 0.05 darabkan dengan 6.02 times 10 to the power of 23. Okay, so awak akan dapat 3.01 times 10 to the power of 22. So, soalan dia tak boleh jawab lagi. Awak kena explain. You have to compare the number of molecule of water dan juga carbon dioxide. So, apa awak nak kena tulis? Komen awak. Apa kita nak komen? Kalau macam ni, awak baru dapat 3 markah. Apa lagi satu benda yang awak nak komen? Number of molecule of H2O and CO2 are same? Yes. Good. Betul. Okay. So, number of molecule, okay, of CO2 and H2O are the same. Okay, good. Alright, bagus. Okay, teruskan. Number 2A. Okay, a sample contain 0.1 mole of CO2 at room condition. Okay, you are given with relative atomic mass, 1 mole of gas occupied 24 decimeter cube. Okay, at room condition, Avogadro constant. Okay, alright. Okay, so you are required to calculate the volume, mass and also number of molecule. Okay, jom kita calculate the volume first. Okay, macam mana nak calculate the volume? Darab dengan room temperature. Okay, bukan darab dengan room temperature. Ni apa nama dia ni? Molar volume. Room condition. Dia molar volume. Dia molar volume. Nama dia kat sini adalah molar volume. Okay, molar volume. So, 0.1 mol darabkan dengan 24 dm cube per mol. Itu unit dia tau. Okay, ini adalah molar volume untuk room condition. Okay, ini adalah unit dia. Alright? So, potong mol, potong mol, awak akan dapat dia punya volume. Berapa volume dia?
Bapak Chris? Unit 2.4. Apa unit? Unit akim? DM cube. Alright, DM cube. Itu adalah volume dekat room condition dia. Okay. Seterusnya, what is the mass of carbon dioxide gas? 44. Time 44. Darab dengan 44. 44 apa? Gram. Yeah, okay, good. Saya salah. Saya tak tulis unit. Okey, 0.1 0.1 mol darabkan dengan 44 gram per mol. Okey, potong, potong. So akan dapat gram berapa? 4.4. Ya, 4.4 gram. Alright. Okay, seterusnya. The number of molecule. Okay, macam mana awak nak cari the number of molecule? Darab Avogadro. Good, pandai. Okay, so 0.1 mol darabkan dengan Avogadro constant, which is 6.02 times 10 to the power of 23. So berapa? 6.02 times 10 power of 22. Okay, good. Alright, ada unit tak untuk yang ni? Tak ada. Okay, sebab Avogadro constant tu unit dia adalah per mol. Okay, Avogadro constant unit dia adalah per mol. So, potong, potong. Okay, so itu je number of molecule dia. Alright? So, you are required to calculate the number of atom of 0.1 of CO2 gas in the sample. Berapa yang tu? Tiga darab 6.02 darab. Okey. Tiga sebab darab apa tiga, apa? Sam? Sebab atom dia ada tiga. Satu atom karbon dan dua atom oksigen. Good. Okey, tapi tiga darab dengan berapa tadi awak cakap tadi? Avogadro constant. Okey, Avogadro constant. Kena tak darab dengan 0.1 ni? Tak perlu. Tak boleh. Kena. Okay, sebab dia tanya. Nah. Okay, dia tanya the number of atom in 0.1 mol of CO2. Okay. So, jawapannya kita tahu. Awak tahu dia ada 3 atom. So, 3 atom darabkan dengan 0.1 mol. Darabkan dengan 6.02 times 10 to the power of 23. Okay. So, berapa jawapannya? Okay. Macam mana? Apa jawapannya?
1.806 times 10 power of 23. Power 23. Alright, good. Okay. Kejap. Oh, kita dah kat nombor 3 dah. Ini soalan nombor apa tadi? 1. Okay. Tak apa. Okay, baik. Kita tengok soalan next. Okay, kita tengok soalan next. Oi, by the way, saya tanya awak. Awak dah tahu belum awak ada pecahan kelas? Tahu? Dah ada list ke? Tahu. Dah ada list name ke? Belum. Belum. Oh, okay. Tak apa. Sebab saya pun tak dapat lagi list name. Ingatkan korang dah dapat lah. Okay, baik. Alright, some cobalt 2 chloride crystal are heated in a crucible until all the water of crystallization are removed. Okay, so the result of the experiment is as shown. Okay, awak dah diberi mass of empty crucible, mass of crucible plus cobalt 2 chloride crystal. Okay, mass of crucible plus anhydrous cobalt chloride. Okay. And also, you are given with relative atomic mass. Okay, dah semuanya. Okay. So, soalan nombor satu. How to ensure all water of crystallization had been removed? By the way, soalan ni sangat famous. Continue heating. Okay, lepas tu lagi? Until constant mass is observed. Is obtained. Okay, ada dia tak lengkap lagi tu, girl. Betul tu dah nak betul dah. Cuma dia tak lengkap. Chemistry ni dia kejam sikit. Okay, sebelum tu saya tanya awak, awak faham tak eksperimen ni pasal apa? Ha? Awak faham tak eksperimen ni pasal apa sebenarnya? Oh, korang. Tapi yang faham, boleh terangkan tak? Sam, faham ke tak eksperimen ni pasal apa? Tak. Tak. Yang lain? Girl, apa yang awak dapat bayangkan dalam eksperimen ni? Crystallization, okay. Tapi macam mana dia nak buat eksperimen ni? Heat, okay. Heat, dia pakai heat, pakai apa? Slowly heat, smooth. Slowly smoke. Sekejap. Saya terlupa. Saya tertinggal satu benda. Ayuyo. Tidak. Dua hari bulan empat bila? Tidak apa-apa. Ayah, saya sudah terlepas. Saya masuk ke dalam bayu. Okey. Macam mana tadi? Okey, dia macam ni. Eksperimen tu dia macam ni. Okey, awak ada crucible. Okey, awak ada crucible. Alright, lepas tu kita akan pakai pipe clear triangle juga. Alright. Yang mana crucible awak ni ditutup dengan lid ke tak? Tutup. Okey. So, dalam ini, dalam crucible ni kita akan heatkan dia. Okey, kita akan heatkan dia. Alright. And then, dekat dalam ni kita akan letak apa benda? Apa benda yang warna merah yang saya nak letak ni?
Cobalt chloride. Ya. Cobalt chloride kristal ni yang saya akan letak. Alright. Kemudian saya akan heat. Okay. And at the end of the experiment, saya akan dapat apa? Anhydrous. Yeah, good. Okay, saya akan dapat anhydrous cobalt to chloride. Anhydrous cobalt to chloride. Okay, anhydrous cobalt to chloride itu adalah cobalt chloride kristal yang dah tak ada air. Okay, maksudnya the water has been removed. Okay, water has been removed. Okay, so soalan dia tanya, how to ensure all the water of crystallization had been removed? Okay, soalan-soalan macam ni selalu keluar untuk eksperimen ni, eh. Tolong take note. Eh. Okay, in order for you to justify whether all the crystallization had been removed or not, okay, you have to heat, okay, cool, and apa wait apa the process okay the processes okay you have to heat cool and wait the processes okay whereby it is repeated okay heat cool wait process sorry bukan the processes. Are repeated, okay, a few times. Alright, until, apa yang Bill cakap tadi? Constant mass. Yeah, until a constant mass is obtained. Obtained. Okay, alright. So, awak kena sentiasa heat. Lepas tu cool and also wait. Okay, setiap satu benda awak tu, awak kena make sure ataupun awak kena ensure bahawa tiga-tiga proses itu dilaksanakan. Okay, selama beberapa kali. Okay, until you get a constant mass. Alright. Okay, boleh? Okay, seterusnya. Okay, if the molecular mass of cobalt to chloride crystal, okay, COCl2 times H2O is obtained, okay, ataupun ia adalah benda tu. So, you are required to determine the value of X in this formula based on data given in the table. Ha, macam mana awak nak buat? Apa ni yang awak kena buat dalam ni? Selalunya soalan-soalan macam ni awak kena buat apa? Buat equation. Okay. Equation. Jadi dia tak perlukan kira. Equation sangat. Kira apa dia punya apa? Apa yang kita kena kira dulu? Okay, first kita kira dulu mass dia. Okay, kira mass dahulu. Okay, mass siapa yang kita nak kira? Mass of cobalt chloride. COCl2. Okay, berapa mass dia? Berapa mass cobalt chloride? 1.6.
4.76. 4.7? 4.76. Okay, 4.76 gram. Okay, next. Saya nak tanya juga. Okay, setiap satu mass ni awak kena kira, eh. Kemudian, saya nak tanya mass of water. Berapa? Saya nak cari mass of water. Eh, bahagia. 2.16. 2.16 gram. Okay. Reisha, mana nak cari mass of water? Reisha? Reisha ada kan? Ada. Mana nak cari mass of water? Oi, tak menjawab. Reisha ni ada ke tak ni? Ha? Ah, Reisha ni ada ke tak ni? Ada. Ha. Mana nak cari mass of water? Yang lain? Tolak mass of crucible tambah cobalt to chloride. Tolakkan dengan mass of crucible tambah anhydrous chloride, cobalt to chloride. Ya, yeah. Okey, yang tu. Okey, iaitu 36.26 tolakkan dengan 34.1 gram. So, awak akan dapat mass of water. Sebabkan saya cakap anhydrous tu, water has been removed. Okey, baik. Seterusnya. Okey, kalau awak perhatikan dekat dalam molecular formula ni, okey, COCl2 ini dia diasingkan dengan H2O. Okey, COCl2.XH2O. So, boleh ataupun tak untuk kita cari kobalt klorida yang kering, yang betul-betul kering. Berapa mass dia? Boleh tak? Yang ini mass kobalt klorida yang ada water. Okey, jap saya warnakan dia. Okey, ini adalah mass of kobalt klorida yang ada water. Yang saya nak cari yang kering, boleh tak? Ha. Tolak ke, sir? Ha, tolak apa? Apa tolak apa? Mass of COCl tu tolak mass of H2O. 4.76 tolak 2.16. Macam tu? Ya. 2.6. Ya. Betul? Betul? So, mass of cobalt chloride ni tolak dengan mass of water. So, awak akan dapat yang kering punya, COCl2 will be 2.6 gram. Okay. Ataupun, lagi satu cara adalah, okay, yang mass of anhydrous cobalt chloride ni, 34.1 gram ni, awak tolak dengan mass of empty crucible. Okay, so awak akan dapat juga 2.6. Okay, baik. So, itu awak dah dapat dua tu. Ini penting, eh. Dua benda ni yang kita akan gunakan untuk dia punya, determine dia punya ratio. Okay, so buat apa next? Buat table lah. Ini buat table. So, compound awak would be equal to anhydrous COCl2. Okay. Sebelah ni kita nak letak apa? Ni sebelah sini. H2O. Water. Ya, yeah, H2O. Okay? Itu compound dia. So, mass would be equal to ni 2.6 gram. Okay, tunjuklah cara macam mana awak dapat 2.6, eh. Okay, dan juga ni 2.16 gram. Okay, lepas tu. Apa yang awak akan cari? Mol. Yeah, good. Find the number of mole. Okay, 2.6 gram bahagikan dengan berapa? COCl2, berapa dia punya molar mass?
127. Hah? 127? 130. 130, 130. Ha, yes, 130 gram per mol. Okey. Ha, ni ambil kat atas ni. Okey, kobalt 59 campur dengan 35.5 darab 2. Okey. So dapat berapa? 0.02. Okey, 0.02. Ini 2.16 bahagikan dengan berapa? H2O 18. Okey, so awak akan dapat 0.12. Good. 0.12. Okey. So, next kita kena buat apa seterusnya? Ratio. Ya, ratio. Ratio ini yang paling kecil akan bahagi dengan yang paling kecil, yang besar akan bahagi dengan yang paling kecil. So 0.02 bahagi dengan 0.02 awak akan dapat 1. Okey, kat sini 0.12 mol bahagi dengan 0.02 awak akan dapat 6. Okey. So simplest ratio dia berapa? Ni 1, sini 6. Ya, 1.6. Okey. Alright. So kejap, saya nak kena cari ruang lah. Tak ada, dah tak ada ruang dah. Boleh tak saya tulis? Okey. Baik. So berdasarkan yang tadi tu, alright, berdasarkan tadi tu kita dapat CO Cl2 dapat 1, H2O kita dapat 6. Alright. Therefore, okey, 1 mole of cobalt chloride combined with 6 mole of H2O. Okey, jadinya therefore molecular formula, sekejap. Apa? Of, kalau ada H2O maksudnya hydrated. Okey, hydrated cobalt to chloride is equal to apa? CO Cl2 dot apa? 6 H2O. Okay, so apa value of X? 6. Yeah. Itu je. Boleh? Ha, hadam sikit-sikit. Ni hadam sikit-sikit. Baik. Apa lagi saya nak? Okay. Okay, soalan seterusnya dia tanya. Dia tanya calculate the percentage of water of crystallization, okay, by mass in cobalt to chloride crystal. Siapa faham maksud soalan ni? Nak cari peratus water dalam cobalt tu. Okay, good. So macam mana nak buat? Mass water bahagi dengan mass of cobalt tu tak? Okay, so berapa awak buat? Okay, macam mana awak buat?
tengah kiras mess lah. of aha buat buat mass water tu berapa? Two point one six. 2.16. Ah bukan. Dia bukan sorry. Jangan cari kalau nak cari. Dia jangan cari mass. Jangan cari mass. Dia kena buat molar mass. Kalau buat mass. Saya try ya, saya try. 4.76. Boleh tapi dia tak. Okey, okey tak apa. Buat dulu, buat dulu. Buat dulu. Jadi dua cara sebenarnya. Okay, 2.16 bahagi dengan berapa, Mac Larry? Bagi dengan 4.76. Ha, pandai. Okey, lepas tu? Darab? Darab 100. Yes. Okey, good. Okey, so dia tanya kat awak. Dia suruh awak calculate the percentage of water of crystallization by mass in cobalt to chloride crystal. So, keseluruhan cobalt to chloride crystal awak adalah 4.76 gram yang ada water. Okay? Water yang kita timbang, yang kita buang adalah 2.16 gram. Okay? So, percentage of water by mass of keseluruhan okay, is equal to okay, the total percentage adalah 45 point berapa? 37. 37. Bunda kan? 7 belah kata 8. So, 38%. Okay? So, ini adalah satu cara. Okay, ini satu cara. Alright. Cara yang kedua. Okay, cara yang kedua adalah. Kita tengok eh. Cara yang kedua adalah kita determine dia by using dia punya molar mass. Okay, using dia punya molar mass. Molar mass yang awak dapat dekat atas tadi lah. Okay, kita tahu bahawa dia punya formula adalah COCl2.6H2O. Okay, so 6, 6 darabkan dengan 18. Okay, molar mass of water. Okay, bahagikan dengan keseluruhan molar mass of benda lah ni. Okay, cobalt chloride yang ada hydrated tu. So, CO mass, molar mass dia adalah 59. Tambahkan dengan 2Cl2. Okay, which is 2 times 35.5. Okay, and kita nak guna apa untuk water ni? Okay, add on with 6H2O, which is 18. Alright? And then lepas tu, awak kena darabkan dengan 100 lah, macam biasa. Okay, so at the end awak akan dapat juga jawapan yang sama. Okay, 45.38%. Okay, alright. Lagi satu saya tanya awak. Awak tahu tak macam mana nak cari molar mass macam ni? Kalau CO, Cl tu lepas tu jadi titik H2O. Awak tahu tak apa maksud titik tu? Apa maksud titik? Titik tu maksudnya tambah juga. Okay, add on sekali je. Okay, add on sekali je. Alright, contohlah kan saya nak bagi kat awak satu example. Okay, saya nak bagi apa example. Okay, saya nak suruh awak cari yang ni. Okay, Cu, Co, Cu, Co3. Cu tu bukan Co3. Okay. Dot 8H2O. Okay, cuba cari dia punya molar mass. Okay, cuba cari dia punya molar mass. Sekejap, saya bagi dia punya atomic mass. Okay, Cu64. Okay, 64 gram per mol. Okay, karbon macam biasalah. Karbon 12. Okay, oksigen 16. Satu lah. Okay, cuba cari. Dia punya molar mass.
Itu tas tu soalan lain. Okey, dah berapa? Satu empat dua. Satu empat dua tak? Bukan satu empat dua. Satu empat lapan. Tak. Satu lima. Mana korang dapat satu empat? You ke satu empat korang ni? Bukan aku yang salah ni. Tak. Okay, boleh saya tahu macam mana kira? Okay, cepat. Ajar saya macam mana kira. Nivel? Oh, Nivel. Ya, ya. Haa, macam mana kira? Saya just tambah semua. Rumah Nivel ni ada je bunyi tiap-tiap hari. Malah bunyi anjing, hari ni bunyi ayam. Okey, okey. Awak tambah apa? Okey, cepat. Tambah semua lah je tu. Macam mana? 64, lepas tu? 64. 12 darab 3. Apa 12 darab 3? 64 plus 12. Lepas tu plus? Plus itu, plus 3. Aha. 3? Okay, Sam. Kejap. Nivel, yes, Sam. Macam mana awak buat? 64 tambah 12 tambah 3 darab 16. Okay, lepas tu? Lepas tu tambah lagi 8. Aha. Uh-huh. 8 darab 18. Ha, macam tu. Okay, 64 plus 12 plus 3 darabkan dengan 12. Okay, tambahkan 8 darabkan 3, 16. 18. So, awak akan dapat berapa jawapan 3, 16. Dia? 3 darab 16. 16. 3 darab, sorry. 3 darab 16, ha. Yep. Okay, 3 darab 16. 268. So jawapan dia 268. Okay, unit? Gram per mol. Yes, gram per mol. Okay, nah, macam tu. Okay, 8 H2O ni maksudnya adalah 8 darabkan dengan H2O tersebut. Okay, titik ini mewakili tambah. Boleh ni, Val? Boleh. Okay, alright. Saya rasa cukuplah tukuk hari ni. Penatlah awak semua. Okay? Soalan nombor 3 tu kita akan discuss esok. Okay, soalan nombor 3 ni kita discuss esok. Siapkan soalan nombor 4. Okay, siapkan soalan nombor 4. Dan itu sahaja. Okay? Boleh? Buat dulu dan juga jangan lupa untuk buat awak punya thermocap exercise. Ada masalah ke thermocap exercise setakat ni? Kau awak tak buat lagi? Orang bukan boleh cair. Senyap tu sah tak buat lagi. Tahu dah. Kenapa? Apa yang nak, apa dia tengah? On the way buat. On the way buat. Okay, bagus Mek Larry. Okay, alright. So, that is all for today. Okay, thank you for your cooperation. Okay, itulah saya kalau boleh buat sikit-sikit cukup lah tu. Okay, 45 minit sehari lah jadilah tu. Okay, so thank you class. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye.